Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Cikgu Faruzi. Kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara untuk mengisi aplikasi yang kita namakan ataupun software atau talian yang kita namakan rekod bacaan nilam menggunakan komputer dan juga ID DELIMa. Yang ni memang sesuatu yang baru dah untuk 2001. So, kita kembali selepas ini. Bagi pertama kali yang singgah kepada channel saya, Cikgu EduTech, so jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share. Semoga video ini memberi manfaat pada anda semua di luar sana. So kita akan mulakan untuk tutorial kita untuk mengisi rekod bacaan nilam sekolah. Maksudnya tahun ini pelajar boleh mengisi sendiri secara atas talian menggunakan komputer. Untuk tutorial kali ini saya akan menggunakan komputer ataupun laptop lah, menggunakan browser anda dengan menggunakan ID DELIMa. So untuk persediaan bagi tutorial ini, pelajar-pelajar perlu ada ID DELIMa sendiri dan juga password. Okey, kalau ID DELIMa dah ada, dah pernah guna, tak ada masalah lah. Password kita boleh terus login. Tetapi kalau mungkin yang pertama kali nak login, okay, saya akan tunjuk juga tutorial hari ini bagaimana untuk login dan seterusnya mengisi dan submit kita punya rekod bacaan nilam. Akan terus sampai kepada cikgu sekolah, penyelahran nilam, ataupun nanti di sekolah pihak PPD pun boleh tengok data pelajar. Pergi juga di negeri, JPN dan seterusnya sampai ke peringkat kebangsaan. Mungkin mendapat rekod bacaan tertinggi di Malaysia, mungkin mendapat sebab kita ada banyak pertandingan lah, antara pertandingan nilam dan sebagainya lah untuk rekod bacaan murid-murid sekalian. So tanpa lengah masa, kita akan mulakan kita punya tutorial. Yang pertama yang saya katakan tadi ada ID DELIMa sebagainya. Pelajar-pelajar perlu tahulah alamat ini. Alamat dia mudah saja, iqnilam.moi.gov.my. So saya tekan enter, maka dia akan keluar paparan macam inilah. Di sini, di paparan ini dia beritahu boleh login menggunakan ID DELIMa. Okey, tengok saya klik apa yang berlaku. Jika pelajar keluar paparan seperti ini, bermaksud browser ini tidak disetkan dengan ID DELIMa. Sebab kita tengok default dia, cara nak lihat dia senang saja. Jika ada paparan login, boleh terus login. Tapi ketika berlaku macam ni, kadang-kadang komputer tu dah disetting, kita tak perasan akaun mana. Sebab like, tadi saya tekan butang yang ini, butang ikon ID ini, saya tengok, oh rupa-rupanya ID Gmail biasa. Sebab itu dia tak boleh buka. So saya kena switchkan ID yang ada di sini. So cara dia adalah, kalau ID pelajar tak ada di sini, kita tambah juga. Kita perlu tambah dulu supaya nanti senang kita switch. Bagi contoh saya pilih ID yang saya telah setkan ni bagi katakanlah pelajar yang ini. Pelajar ini saya dah setkan ID-nya di browser ini. So saya klik, saya switchkan account ni. Tengok default account dia macam ni. Nama dia nampak. So saya klik, saya buka alamat tadi Iqnilam. So saya tekan enter. Nampak tadi saya dah login, saya dah keluar dulu. Okey, saya mak balik kat sini, memang ID dia kita dah set kan. Okey, tadi akaun Gmail biasa, yang ni MOEDL nampak So saya tekan sign in, tengok apa berlaku. Dia akan terus bawa kita kepada paparan yang ini. Nampak? Automatik ada pelajar. So macam mana nak buat yang ni? So saya keluar balik. Saya nak tunjukkan, saya kembali pada ID personal tadi. Tengok kalau saya buka, saya ulang balik. Kalau Iqnilam ni, Iqnilam saya buka. Saya klik yang ni, yang ini bila saya semak ID yang set kat sini adalah ID personal Gmail biasa, mungkin ibu bapa, adik kita yang lain. So saya klik, dia keluar error. Yang ini kalau keluar error jangan panik adik-adik. So saya akan tunjukkan cara macam mana nak setkan siap-siap supaya kita boleh di sini. So langkah dia sangat mudah. Kita klik butang ikon ni, kemudian saya tekan butang add. Dalam kes saya ni ada banyak ID ni, saya dah setkan ID personal, ada Gmail biasa, ada Gmail KPM, ada. Okay, so saya tekan butang add di sini. Kita pilihlah satu ikon, ikutlah pelajar-pelajar suka ikon apa. Bagi contoh kita ambil spek mata ni, yang trending ni, saya tekan, saya tak nama lah, katakan nama saya Nama pendek Saya tekan add.
Kemudian dekat sini paparan ni masih lagi dia belum login, tapi kita dah setkan, cuma dia belum sign in. Tadi dalam kes tadi kita dah sign in, so kita perlu sign in kat sini. Yang pada sini lah pelajar-pelajar perlu letakkan ID DELIMa. So bagi contoh, saya ambil ID DELIMa saya ni. Ini saya tunjuk contoh ni, ID ni yang tidak pernah digunakan sebagai contoh. Kalau ID yang pernah digunakan ataupun pernah diaktifkan, mungkin langkah dia lebih mudah daripada ni. So saya masukkan ID sebagai contoh. Saya nak tunjukkan bagaimana ID tu first time guna. Dia akan keluar macam ni. Tekan next. Kalau pelajar yang dah pernah aktifkan tak ada masalah, masuk saja password. Sebagai contoh, saya masuk password yang ni. Jika keluar paparan seperti ini, maksudnya pelajar ini baru saja mengaktifkan ID DELIMA. Jadi kita serampang dua mata lah. So samping nanti maksudnya pelajar ni tak pernah guna. Kalau tak keluar seperti ini, bermaksud pelajar itu sebenarnya pernah menggunakan ID DELIMA sebelum ni. Mungkin program pada tahun 2020, cikgu dia dah lancar ke guna Google Classroom sebagainya, ataupun menggunakan apa ID DELIMA yang sebelum inilah untuk program-program sekolah sebelum ini. So tekan saja accept bagi yang pertama kali guna. Macam saya kata-kata tadi, tapi bila keluar macam ni untuk pelajar yang first time guna ataupun first time password di-resetkan, so kena create password baru. Password baru ni mesti unik dia. Pelajar-pelajar sekalian ataupun ibu bapa, mungkin guru. So saya tuliskan sikit, dia mesti ada lebih daripada 8. Sebagai contoh, saya buat SKPK alias, mesti ada simbol juga, dan juga huruf besar, huruf kecil, dan juga nombor. Huruf besar kecil tak perlu. So saya buatkan SKPK alias 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni sebagai contoh sajalah. Yang penting yang kita tukar ni jangan lupa passwordnya. Kalau tidak, nanti kena rujuk admin sekolah untuk reset balik password adik-adik dah, ataupun pelajar-pelajar. So saya tunjukkan dulu ni sebagai contoh lah. Dia mesti lebih daripada 8, 8 aksara, mesti ada huruf dan juga nombor dan juga simbol. So saya savekan dulu, saya copy dulu password ni sebagai contoh. Ini sebagai contoh saja. Kalau adik-adik yang dah biasa login, tak ada masalah, teruskan lakukan ni. Jangan lupa tekan save show password. Tapi kalau guna komputer di sekolah, tak payah tekan macam ni lah, bahaya, nanti orang boleh buka akaun kita untuk keselamatan data. So tekan next. Nanti dia akan buka paparan sini, nanti automatik dia akan baca nama kita. Okey, kalau macam ni tengok dia first time ni dia akan minta kita link data lah. So kita tekan saja link. So kita tekan saja synchro, yes I am in. Nanti kita semak kat sini balik, nampak automatik keluar nama kita. Tadi asal kita hanya bubuh huruf saja. Ni keluar Ahmadiyah, nama asal kita lah, nama penuh kita. Macam mana dia baca sebenarnya data ID DELIMA ni memang baca daripada data PDM, data murid di sekolah. So jangan risaulah kalau salah ejaan sana, salah ada di sini. So kita buka balik IQ NILAM. Tengok IQ nilam.moi.gov.my. Saya tekan enter, dia akan buka paparan ni balik. Pelajar klik saja yang ini, automatik nanti dia akan keluar macam ni. Select dulu, pilih, maka keluarlah paparan seperti ini. Ini adalah paparan rekod bacaan nilam pelajar-pelajar sekalian. Dah siap ada nama sebagainya. Yang ni kita tak boleh tukar, ni hanya boleh tukar mungkin admin sekolah dan juga admin mungkin daerah sebagainya. Yang ni kena rujuk kalau maklumat di sini salah lah. So kena rujuk nanti dengan cikgu admin sekolah. So saya nak tunjukkan sedikit maklumat macam mana nak rekodkan. Sebab program Iqnilam nanti pelajar-pelajar boleh rujuk dengan tu lah. Tapi biasanya pelajar-pelajar yang dah lama dah sedia maklum nilam ni untuk rekod bacaan murid-murid. Tapi yang menariknya, bila nilam tambah baik ni bukan saja buku, malah kita boleh rekod juga buku fiction. Ni buku, kemudian bukan buku, macam-macam kategori ada. Ada jurnal, peta, cerpen dan sebagainya, poster, hingga komik pun dikira juga. So tak ada terhad limitasi untuk merekod bacaan nilam. Untuk nilam besi tambah baik ini. So bagi contoh, saya letakkan nama lah. Kata kalau saya baca buku, nama dia bacalah adikku, sebagai contoh ni pelajar. So pilih bahasa Melayu, katakanlah tahun terbitan. Saya pilih buku sini tahun terbitan katalah 2010. Pengarang dia Ali bin Ahmad. Rekod ni kalau boleh jangan ditipu lah. Maksudnya kita tulis, kita rujuk supaya nak membuktikan bahawasanya pelajar
baca dengan betul. Tapi kalau tak ingat anggaran pun tak ada masalah. Tapi yang penting adalah rekod ni kita cuba rekod bacaan betul dan adik pelajar-pelajar membaca lah. Kita nak galakkan itu. So katakanlah penerbitan Pelangi sebagai contoh. Kemudian kita pergi kepada paparan yang kedua, jenis bacaan. Macam saya katakan tadi, saya nak pilih buku fiksyen. Buku fiksyen ni buku cerita lah. So saya klik situ, letakkan muka suratnya 11. Kat sini rumusan terpenting lah, ataupun sinopsis bahan. Katakanlah buku ini menceritakan kisah-kisah silam ataupun zaman dahulu yang memberi manfaat dan tauladan kepada kita semua. Yang ni perlu cerita lah, bukan salim satu persatu. Yang rumusan sinopsis berdasarkan apa yang pelajar-pelajar baca. So kat sini di samping aktiviti kita membaca tadi, apa lagi kita buat? Aktiviti pengayaan dilakukan selepas ataupun semasa pembacaan tadi. Mungkin kita buat rumusan ni lah. Kita dah buat baju buat. Yang ni kita tambah sikit. Mungkin kita bercerita kepada adik kita. Okey, sebab kesemuanya ada markah. Mendeklamasi saja ataupun komen, catatan, pengucapan awam dan lain-lain. Pilih kalau lain-lain, klik sini, barulah kita boleh isi sini lah kalau ada aktiviti yang sesuai. So sebagai contoh, kita mungkin bercerita dan mungkin saya juga mengeja. Mungkin pelajar tu baru belajar sambil mengeja sebagainya. So kita tulis ataupun mungkin berlakon, kita letak 2-3, tak ada masalah. So yang penting last kali tekan butang simpan. Okey, bila keluar macam ni, tahniah, dah berjaya dah isi rekod IQ Nilam di dalam sistem IQ Nilam ini. So nanti data ini dia akan dikemas kini di sinilah. Nanti pelajar tengoklah dalam kes yang ini, mungkin dia ambil sedikit masa untuk di-verify di peringkat sekolah sebagainya, barulah pelajar boleh tengok keluar di sini. Kalau tak, nanti boleh rujuk balik kepada guru pustakaan media sekolah masing-masing ataupun guru penyalas nilam di sekolah masing-masing. Itu saja saya kira tutorial saya untuk kali ini, untuk pengisian IQ Nilam, rekod bacaan Nilam pada IQ Nilam menggunakan komputer ataupun laptop. Nanti saya akan kongsikan juga video bagaimana cara untuk mengisi menggunakan smartphone. Saya percaya ramai yang ada smartphone. So saya perlu tunjuk cara smartphone juga untuk pelajar-pelajar sekalian. So terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe. Jumpa lagi. Assalamualaikum.